Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Moderator, sahabat Haidar, Datuk dan sekalian muslim-muslimah. Kalau kita melihat kepada persoalan pendidikan tarbiyatul aulad, pendidikan anak-anak, suatu perkara yang sangat besar. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, Nabi kata, "Alimu auladakum thalatha khisal." Didik, adibu auladikum thalatha khisal, tiga perkara. Okey, apa dia? Tiga perkara itu. Yang pertama, hubbi nabiyikum, cinta kepada nabi kamu. Yang kedua, hubbi ahli baitihi, kasih dan cinta kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, tilawatil Quran, asas pembinaan Al-Quran. Okey. Jadi kalau kita boleh daripada dalil yang mulia ini, kita kata bahawa tiada perkara terbaik, tiada petunjuk terbaik, melainkan kita kena balik semula kepada asas pendidikan yang ditonjolkan, yang ditunjukkan oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan moderator sebut tadi, kita dengan azan, dengan iqamah, dengan tahnik. Tahnik ini Nabi SAW nak ajar kita perpindahan keberkatan. Tahnik, bawa jumpa imam besar, bawa jumpa KPP, bawa jumpa Timbalan Pengarah. Tahnikkan anak kita. Sebab kalau mereka ni ahli Al-Quran, mereka ni ahli hadis, orang yang suka berdakwah, orang yang basah lidahnya dengan zikrullah, insyaAllah anak kita tu akan dapat keberkatan tersebut. Perkara ini diasaskan oleh Nabi SAW, pendidikan sejak kecil. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, oleh itu saya katakan perkara pendidikan ini kita balik kepada perkara yyang lebih besar lagi untuk ma'abah yang ada dalam dewan kita ni, iaitu cinta, al-mahabbah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kalau kasih Allah, tiada jalan lain, kena ikut Nabi SAW. Satu perkara yang saya nak bawa lah. Saya ingat pondok ni Negeri Sembilan banyaklah berlaku. Di sini saya tak tahulah, di Kodah saya tak tahulah. Habis tu kita masuk kikah tu, kita potong ataupun kita gunting rambut anak kita tu, cucu kita tu, kita masuk ke mana rambut tu? Dalam kelapa tak? Patut kelapa tu tuan-tuan buat ice blended nama dia. Jangan masuk rambut situ membazir. Esok orang bersanding lah tuan-tuan. Apa tuan-tuan balik kat dia? Ini falsafah saya tak faham mana lah ya. Tapi saya nampak segi sudut syaraknya pembaziran. Pembazir. Ya, kita bagi bodoh lagi tuan-tuan. Jadi kasih ini tuan-tuan, kasih dekat Nabi SAW, dia menuntut kita kepada apa tuan-tuan? Kepada mengkaji tadi. Jangan sampai dah jadi mak bapak, tak tahu apa bodoh nak didik anak, tinggal Quran. Kalau zaman Nabi SAW, tuan-tuan, saya nak baca sedikit beberapa kisah yang berlaku di kalangan para sahabat. Abdullah bin Abbas, budak kecil tuan-tuan. Abdullah bin Abbas tuan-tuan, dia semayang satu hari di qiyam mulai dengan Nabi. Sepanjang malam, rakaat pertama habis suratul Baqarah. Kemudian dia sambung, Nabi akan rukuk. Tak, Nabi sambung pula dengan surah Ali Imran. Dan hujung-hujung surah Ali Imran tu rasa, ini mesti rukuknya. Tak, Nabi sambung dengan suratul Nisa, suratul Ma'idah, dan beberapa surah yang lain panjang. Tapi dia budak tuan-tuan. Ibnu Abbas budak. Nabi poluh dia. Ini cerita poluh ni. Sebab kepo pun poluh juga. Kepo budak kita pakai tudung, tapi dia boleh poluh orang Korea. Apa sebab? Kan? Saya ulas dari aspek perspektif syariah. Sebab pendidikan asas itu gagal membentuk seorang peribadi muslim. Dan hari ini tuan-tuan, kita punya kecanggihan teknologi dia sekejap ya. Ni gambar saya dah sampai ke sorban ni, dah sampai ke rumah saya ni. Kita tengok abang ni pergi Perak ceramah ke pergi mana. Dia tak boleh hari tuan, hari ni memang kantor lah kau. Kan? Tetapi kita kata, tengok sahabat Abdullah bin Abbas dipeluk oleh Nabi SAW. Nabi kata, Allahumma 'allimhu ta'wil, Allahumma faqihhu fi ddin wa 'allimhu ta'wil. Ini doa guru kepada murid, ayah kepada anak, nabi kepada umat. Satu hari tuan-tuan, saya fokus Abdullah bin Abbas sebab dia budak remaja.
Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk tuan-tuan sekalian di tengah macam tuan Syekh Haris kita. Sebelah kanan seorang senior, Khalid Al-Walid radhiyallahu anhu arsyad. Siapa tidak kenal Khalid Al-Walid? Pahlawan-pahlawan, pejuang-pejuang, pegawai keselamatan mesti kenal Khalid Al-Walid. Pejuang yang sangat hebat tuan-tuan, tapi ada rahsia di sebalik kejayaannya. Apa kejayaan dia tuan-tuan? Khalid Al-Walid radhiyallahu anhu tuan-tuan, orang tak pernah kalah. Biasa tuan-tuan dia pegang pedang, dia akan menang. Antara rahsia Khalid Al-Walid ialah dalam kupiah dia tuan-tuan ada 3 helai ombak oleh rambut Nabi, seperti yang dicatatkan oleh Imam Qadhi'iyah dalam kitabnya Asy-Syifa bi Ta'rif bi Huquqil Mustafa. Satu hari tuan-tuan rambut kupiah tu cicit. Orang-orang menang, kupiah tu cicit. Dia arahkan, kata-katalah petugas polis ke, petugas tentera ke, dia arahkan semua tolong cari kupiah dan cicit. Ada timbalan ketua kata, "Bos, kalau setakat kopiah RM2 tu boleh kedai RM2 je lah. Kopiah bos pun tak kopak pun lah." Faham kopak tak bos? Kopak tak faham? Tak faham tak apa, sekarang faham lah tu ujung ni kan. Dah rusuh macam ni. Jadi kata Khalid Al-Walid, Eden bukan risaukan kopiah tu kopak, tapi dalam kopiah dia tu ada rambut Nabi. Kopi cari sampai jumpa. Ini tuan-tuan orang kata, kalau sambung maulid ni lebih-lebih ni syirik, Allahu Akbar. Pergi makam Nabi, dia kata syirik. Aku punya pemikiran pun kita tak faham. Padahal sahabat, saya katakan tadi, Abdullah bin Abbas cerita dia dalam satu majlis, sana Khalid duduk sebelah kanan, beliau yang senior, yang junior, maaf, yang kecil duduk sebelah kiri. Jadi lebih kurang kot saya paling junior, saya kiri lah. Jadi Nabi minum air. Nabi minum salam air. Nabi minum air. Air ada lebih. Nabi pemimpin yang berjiwa besar, pemimpin yang tiada tolak bandingan. Nabi kata, minta maaf Abdullah, ya, saya nak bagi air ni tertukar tuan. Abdullah bin Abbas sebelah kanan, Khalid Al-Walid sebelah kiri. Ikut prosedur, kita ada prosedur, ada protokol. Yang kanan didahulukan, boleh kerana uncle ya duduk sebelah kanan, kita nak dahulukan dia minum. Tapi Abdullah bin Abbas kata tak, saya tidak reda, saya tidak akan mengizinkan lebihan Nabi itu saya dulu nak. Lebihan air beliau Nabi itu saya yang mula-mula nak. Tuan-tuan kita baca sejarah. Orang ada peluh Nabi SAW, orang ada air wuduk Nabi. Air wuduk itu ditadah, disapu, diminum. Nabi tanya, apa kau buat ini? Mereka kata, Hubbullah wa Rasul. Kami buat kerana kami cinta, kata Allah, kerana cintakan Nabi SAW. Tuan-tuan, okey, kita bersetuju. Nabi SAW wafat. Jangan pula nanti tuan-tuan pergi ambil kaki siapa, ayah pin ke, kumpulan-kumpulan tarikan yang sesat ke, ajaran-ajaran yang menyeleweng ke, ambil ayah kaki tu, ambil dia, follow dia. Itu tak akan merubah apa-apa. Sama macam kita hari ini, nak bekso, nak ketuk PT3, nak masuk SPM, baru dia hege-hege, cari Imam Masjid Musa, Masjid Nabawi. Mam, belum macam mam, anak saya nak bekso ni, inilah anak harapan bangsa dan negara, mam, macam doa mam. Belajar tak tu, tuition tak tu, sekolah berdek. Boleh berjaya orang tuan-tuan. Kita katakan berkat yang situ memang berkat. Bacaan imam ni memang berkat. Tapi yang tak berkatnya tiada ikhtiar, itu pun tak boleh masuk dengan sunnah Nabi SAW. Tuan-tuan, sahabat memang hebat. Sahabat kasih dan cinta kepada Nabi SAW. Abdullah bin Abbas dipeluk. Satu lagi, boleh lagi tuan-tuan. Ni balik sungai jauh ni, alat-alat sampai jatuh ni, dia besar belum tu. Kan esok tak jumpa dia kan, tuan-tuan. Kita sebut tuan-tuan, kalau boleh saya share sikit nama yang jarang disebut dalam majlis-majlis ilmu yang saya baca dalam kitab Syekh Sirajuddin Muhammadur Rasulullah, nama kitab beliau. Cerita seorang sahabat yang namanya Utbah bin Farqan As-Sulami. Boleh ingat tuan-tuan? Boleh ingat ya? Utbah bin Farqan As-Sulami. Menjolang makan budi canai kan lupa dah tu. Utbah bin Farqan As-Sulami radhiyallahu anhu. Cerita dia tuan-tuan, orang lelaki gemar cerita ni sebab bini dia ompek. Abang ini orang lelaki dia hidup sikit, up sikit yang dia. Ini sunnah. Ini ceramah yang sebona-bona. Imam khutbah tentang takwa pun balik, dia pusingkan bini dia. Tadi imam cerita pasal boleh ganti, kata dia kan. Tak ada cerita lain. Dia fikir sunnah tu, itulah boleh ganti. Akhlak berkojo tak ada, adab tak ada, semua boleh ganti. Ini tak betul. Kita sebut tak betul. Tapi cerita khutbah ni betul. Khutbah bin Farqan kan, rumah yang ompek. Cerita dia tuan-tuan, rumah ni berubut-ubut.
mewangikan diri. Yalah, kita dengan suami kita, kita kena wangi lah. Kena lawa lah, bila depan suami kita, depan lelaki orang, kita lawa. Depan lelaki kita, bentomen pun kita kan, tak kena lah. Kan? Tuan-tuan sekalian, isteri yang berempat ni bersaing untuk mewangikan diri. Pakailah malaikat apa, minyak wangi, malaikat subuh, sultan Brunei, sultan Mano, macam-macam nama minyak wangi banyak kan. Saya pernah ceramah di Bangi, tuan-tuan, ada satu surau tu lagi tahu. Nama minyak wangi dia, minyak wangi tu kan Usama bin Laden, dan dia butuh nama dia. Tak mesra anak. Lah kan, tuan-tuan eh. Jadi, cerita, saya nak utbah ni tuan-tuan, isteri tanya, mak, tolonglah bagi, orang Madinah sokot butuh nama abang ni. Terkenal dengan wangiannya, abang apa pakai minyak wangi apa ni? Sultan Mano ke? Abang pakai ni, kata untuk isteri ni. Sebab masing-masing pakai minyak wangi, tak boleh challenge lagi dia punya. Cinta dia tuan-tuan, cinta dia. Kata saya nak utbah, Eden main, tapi dia tak cakap istilah lah, dia cakap bahasa Arab lah. Eden main masuk zaman Nabi dan kena sakit kulit. Tapi tuan-tuan, Nabi ni kita ingat, Nabi kita ni penawar zahiran wa batinah. Bacalah selawat syifa banyak-banyak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Baca selawat syifa sebab Nabi tu menyembuh penyakit kita. Pergi kojo tak semangat, tak ada motivasi, baca selawat syifa. Insya-Allah akan datang berkat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam penyembuh penyakit. Sahabat tuan-tuan masa tu mana ada KPJ? Tak tahu KPJ. Mana ada hospital salam? Tak tahu. Sahabat sakit jumpa Nabi. Yang tersebut biji mata, yang patah kaki semua jumpa Nabi. Utbah yang sakit kulit ni tuan-tuan, Nabi kata mana sakit? Ya Rasulullah belakang dah kata sakitnya. Tak boleh, memang sakit kulit. Benda lebih boleh tak? Nabi baca tuan-tuan, Nabi sama. Kulit dia elok tuan-tuan, tapi apa yang tinggal? Apa yang melekat pada kulitnya? Wangian Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita baca Amtirillahumma qabrahul karim. Aduh, wangi, Allah wangikan makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tuan-tuan, sebut nama Nabi, mulut kita wangi. Sebut nama Nabi tuan-tuan, majlis kita wangi. Berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ikut sunnah Nabi, cinta dengan Nabi. Man ahabba likana ma'i fil jannah. Orang yang cinta Nabi SAW, insyaAllah orang tersebut akan bersama Nabi dalam syurga. Maka boleh saya tegaskan di sini bahawa kita perlu fokus kembali kepada pendidikan anak-anak berdasarkan sunnah Rasulullah SAW. Dan insyaAllah bertepatan dengan adat kita, adat yang okey, tak bertentangan syariat, kita teruskan. Kalau adat yang kurang bertepatan itu, kita nilai kembali, balik semula kepada sunnah Rasulullah SAW. Wallahu ta'ala a'lam.